tahun 2017 masa Privilege Star masuk. Oh boy, teguk nak main. Privilege Star ramai masuk kan. Semua player yang masuk kan semua pernah main Malaysia. Ada je saya terfikir dulu belum cari tim lain, tapi bila saya fikir balik, saya kena sabar sebab mungkin Tuhan cakap ini bukan rezeki saya nak main lagi. So saya sabar-sabar startlah tahun 2019 20 dengan 21 ni saya startlah boleh main. 2018 tu dia tak jadi penghalang, dia attack tu percaya ke tak player tu tinggi ke rendah. Kalau player tu rendah, kalau dia boleh memikul tanggungjawab dia dengan baik, kau akan letak gok. Dia semua atas kos lah, nak letak ke tak nak. Masa zaman tu banyak lah player yang star-star tu datang, player baru dulu tu, Syafiq Aminuddin yang ajar saya semua. Lepas tu lagi dengan import lagi, lepas tu pada tahun 2019 Lik Sing Wakame bagi semangat ke saya. Dia cakap saya ni boleh pergi jauh apa semua, kalau kekal kapasitasi negara bawah.